orang-orang kafe rasa gerung dan gementar hati perjalanannya sebulan. Maknanya belum pada nak pergi pere tu. Kalau orang kafe tahu katanya Nabi dan sahabat nak pergi pere dengan mereka. Kalau perjalanannya sebulan tu orang kafe sudah rasa gerung dan gementar hati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pagi hari ini kita masuk di dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ayat-ayat yang sudah pun kita baca sebelum ini tapi uh, saya nak tengok uh, sebagai tupuk tambah di atas apa yang sudah pun kita dengar terjemah dan huraya aja sikit sebanyak maka saya undur kepada ayat sebelum daripada ayat 30 Ya, sebelum pada 30 a uh, sebagai berikut patut seterusnya tengok hadis-hadis yang ada di dalam tafsir. Yang pertama sekali a uh, hadis yang ada di dalam sahih al-Bukhari dan Muslim dari Jabir radhiyallahu anhu dia berkata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam "U'titu" khamsan wa lam yu'tahunna ahadun minal anbiya qabli Aku diberi lima perkara yang nabi-nabi pada zaman sebelum aku belum diberi kepada mereka. Maknanya hak ni Allah Taala beri pisik kepada nabi tapi nabi-nabi lain Allah Taala tak beri. Tapi tu pun bukan pesan peribadi, pesan jama'i ramai-ramai kepada umat dia dan sebagainya. Yang pertama sekali nusir tu bil ru'bi masirata syahrin. Aku diberi kemenenge dengan orang-orang kafe rasa gerung dan gemetar hati perjalanannya sebulan. Maknanya belum pada nak pergi perang tu kalau orang, orang kafe tahu katanya Nabi dan sahabat nak pergi perang dengan mereka, kalau perjalanan ni sebulan tu orang kafe sudah rasa gerum dan gemetar hati. Yang kedua, waj'ilat liya waj'ilat liyal ardu masjidan wa tahura dan dijadikan bumi ini kepadaku sebagai masjid dan tempat tu suci. Maknanya Nabi-nabi lain pada zaman dahulu kalau dia nak semaya hanya di tempat tertentu. Tapi Allah beri kepada nabi dan umatnya alhamdulillah di mana sahaja tempat suci di atas muka bumi boleh dijadikan sebagai masjid. Maknanya nak semaya mana-mana pun tak apa. sebab itulah kita pun nak tak ada kira di mana-mana tempat Asalkan tempat tu suci, cuci, bersih daripada najis maka boleh kita semaya. Gitulah. Yang ketiga, wa uhillat Okay, okay. Okay, okay. fa aynama fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salatu falyusalli hubung daripada hasan ni nah maka di mana-mana sahaja umat aku dapati waktu semaya sudah pun sampai maka dia boleh semaya di tempat tu ha ni hubung hasan ni Seterusnya wa uhillat liyal ghanaimu wa lam wa lam tahilla li ahadin qabli. Dan dihalalkan kepada aku boleh rapah harta peperangan orang kafir sedangkan ia tidak dihalal kepada umat sebelum aku. Nabi-nabi pada zaman dahulu pun tak ada. ambil harta ghanimah peperangan setelah orang-orang Islam menang dari dari peperangan wa utitu dan aku diberi syafaat. Syafaat bila tu? Syafaat di hari akhirat akhirat nanti. Sedangkan nabi-nabi lain pun supaya kita dak ngaji dalam hadis nah, Umat dan kaum mereka pakak ge cari, cari nabi. Cari nabi tu, nabi ni, nabi tu, nabi ni. Tapi akhir sekali ge carilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana an-nabiy yub'ath ila qaumihi khassah wa bu'ithu Nabi-nabi dahulu dibakit ataupun dilantik untuk jadi rasulnya kepada kaum dia Tetapi aku dibakit menjadi rasul kepada semua manusia. Maknanya siapakah hari kiamat, tak ada kira kecek bahasa apa sekalipun, maka aku adalah sebagai rasul nak kepada mereka alhamdulillah ada satu riwayat lagi di dalam sahih juga sahih al-bukhari katanya buistu ila aswadi wal ahmari aku ni dibakit kepada orang yang berkulit hitam dan kulit merah bermaknanya semua manusia tak ada kira putih hitam kelabu ke apa maka dia adalah umat aku belakang alhamdulillah tu satu hadis saya duk pilih-pilih eh? Benar kadang-kadang hak -kadang, kita tak terbaca sebelum pada ni, maka kita baca sebagai tupuk tambah daripada tafsir. Hmm. Seterusnya dalam ayat 34 dan seterusnya. Hubungi dengan Allah Taala royak Apabila Rasul-Rasul dihantar kepada mana-mana kaum ataupun rasul itu sebagai pemberi peringatan kepada kaum maka galiknya kaum itu dusta dan tidak terima ajaran-ajaran rasul maka di sini dalam tafsir Ibn Kathir ia katanya bi annahu ma ba'atha nabiyan fi qaryatin illa kadzabahu mutrafuha wattaba'uhu wattaba'ahu sagha du'afa'uhum Iaitunya, nabi-nabi apabila Allah Taala hantar ke mana-mana tempat orang kedebel ataupun orang yang ganah goliknya umumnya mereka tidak terima ajaran nabi tapi orang yang terima ajaran nabi iaitu orang-orang lemah orang-orang duafa iaitu nya orang lemah orang, -orang, orang, -orang. orang miskin orang tidak ada kenamaan eh. ha tu Waliknya siapa ke zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun orang hak banyaknya mengikut Nabi adalah orang-orang miskin. Nah, gitulah. Seterusnya hubungi dengan harta benda dan anak-anak yang Allah Taala firman juga di dalam ayat-ayat saat ini iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna Allah Ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum Walakin Innama yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah Taala tidak pandai tidak perhati kepada tubuh uh, rupa parah dan harta benda kamu. Tetapi sesungguhnya Allah memandai ataupun lihat perhati kepada hati kamu dan aman perbuatan usaha kamu. Ha ni uh, hadis ni menjadi hadis yang masyhur. Selalunya kita dengar sebab Allah Taala pun ya nak dia tak tengok kepada rupa parah zahir manusia ni, kecil besar, nah hitam putih, kaya miskin, dia tak ada tengok tapi dia tengok kepada hati. Sebab pucur daripada hati itulah manusia molek ke tak molek, lepas tu sekali lagi amal perbuatan ataupun usaha. Nah duduk situ tu. Hmm. Ada lagi hadis Nabi SAW Uh, riwayat daripada Ibnu Abi Hatim dari Ali radhiyallahu anhu dia berkata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna fil jannati laghurfan tura zuhuruha min butunha wa butunha min zuhurha. Faqala a'rabiun liman hiya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha sesungguhnya ada di dalam syurga beberapa bilik dia bilik yang istimewa yang Allah Taala bagi kepada ahli syurga bukan bukan apa ni sebilik tu dak maknanya duduk dalam syurga dah tapi duduk pula di dalam bilik itu saat ni nah dilihat ataupun boleh tengok dari zahir luar siapa dalam, dalam siapa luar kalau kita gambar ada lah ni dak tepat-tepat yang istimewa yang orang yang boleh duduk dia boleh tengok semua kawasan hmm luar dan dalam hmm. orang dalam orang luar pun bercita-cita nak nak pergi duduk tempat mereka sebab duduk tempatnya yang mulia maka seorang orang, orang Arab Badawi katanya liman hiy kepada siapa tu bilik-bilik tu disediakan maka nabi sallallahu alaihi wasallam jawab liman tayyabal kalam ada setengah riwayat liman atabal kalam bagi orang yang kecek molek Ani nah, kita pun apabila dengar hadis ni, kita pun ambil wujud jadi kak terima selalu dah. Liman tayyibal kalam bagi orang yang eloknya, baiknya, kecek. Kecek tak kasar. Jangan maki, jangan cicik jangan kata kepada orang huduh-huduh walaupun mengajar sekalipun, walaupun ceramah, walaupun kecek buah di kedai kopi, di atas kereta, atas motor, dengan lelaki, dengan bini, dengan siapa, semua so, tu kita kena kecek molek. Nah, jangan kecek kasar dan sebagainya. Yang kedua, wa at'am at'am bagi orang yang sentiasa beri makan ni. Nah, kepada orang ataupun jamu makan ni walaupun sikit banyak. Nah, sebab tu Allah Taala firman, "Innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jazaa'an wala syukurah Ha orang yang selalu beri makan ni kepada orang, dia beri kerana Allah Taala. Bukan kerana orang tu, kerana orang ni. Dia buat apa-apa pun tak ada pun perayut at duduk di dalam perbuatan dan usahanya lepas tu tak ada duduk nok juga terima kasih dan balas saya pun dia tak ada duduk nok juga sebab apa sebab dia buat adalah buat kerana Allah alhamdulillah lagi wa adam as orang yang selalu puasa hak puasa fardu tu puasa lagi hak ni setiap orang yang kena puasa tapi puasa hari-hari tertentu seminggu dua hari dalam seminggu dah iaitu hari Senin, hari Khamis ataupun hari yang ada di pertengahan bulan 13, 14 dan 15. Ha ni orang tu boleh duduk di dalam bilik-bilik yang Allah Taala sedia belaka. Akhir sekali wa ada masya wa salla bil lail dan orang yang selalunya semaya pada waktu malam ketika orang ramai sedang-sedang duduk tidur. Bermaknanya dia bangun semaya tahajud munajat Allah Subhanahu wa taala dengan baca quran dengan zikir dengan istighfar selawat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dengan menangis dan sebagainya ini termasuk di dalam hadis ni belaka <tuh> lagi masih ada sikit lagi dah dalam hal yang sama juga nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda qad aflaha man aslama wa ruziqo kafafan wa qana'ahu Allahu bima ataahu Hadis ni ada di dalam sahih Muslim. Maksudnya telah berjayalah orang yang masuk Islam ataupun orang yang serah diri dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ani kita pun lagu tu lah dah Islam ni tu heavy dah kepada kita. Maka kita usahalah jadi semua yang kita buat kita usahakan berdasarkan kepada ajaran Islam dan uh, jalan Islam. Dan orang yang berjaya juga Orang yang diberi rezeki dengan mencukupi. Maknanya dia yang dengan rezeki yang dia ada. Apa tu? Dan Allah Taala capok bagi orang yang Allah Taala capok di dalam hati dia, perasaan dia apa yang Allah beri kepada dia maka dia berasa cukup. Maknanya padah, bukan arti katanya dia tak usaha ada. Usaha ta nian tapi berasa cukup dengan apa yang ada. Bukan apa yang tomok kepada harta benda dunia, sampai ke tinggal semaya bay, tinggal amale dan sebagainya. Nah, tomuk harta dunia, nok kepada dunia, dunia dan sebagainya. Gitulah. Sama so, lagi, hadis yang Allah Subhanahu Wa Taala firman, dia panggil hadis kursi. Yang Nabi SAW katanya, Anfiq, apa ni? Ya, setengah-setengah mata, Ya bena Adam, Anfiq. Okey, okey. Anfiq nak. Lepas tu. Unfaq alaih. Hei anak adik. Hendaklah kamu berbelanja. Bermaknanya bersedekoh lah. Nasjaya aku akan sedekoh. Kepada, ataupun aku akan belanja kepada kamu. Maknanya. Hei manusia. Berikanlah sedekoh berikanlah ke buatkanlah kebajikan ke. nescaya aku jamin rezeki kamu dan aku akan belanja kepada kamu ha nah, tu dan nah, semua yang ada di dalam hadis-hadis sebelum daripada ni ayat-ayat yang saya baca maka sebagai tupuk tambah dengan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita mendapat hidayah daripada ajaran-ajaran yang ada di dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekadar itulah wallahu a'lam. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته